Okey. Ha, dah record dah. Ya. Yeah. Okey, account saya ke boleh record. Okey. Baik, okay. Alright. So okay. Sekarang okey, so sekarang saya nak awak tengok dan juga fokus to certain part eh. Okey, tengok dan juga fokus kepada certain part. Okey, pertama. Pertama, tengok bahagian yang paling kiri. Bahagian paling kiri. Korang tahu tak ini apa benda? Ini adalah bahagian apa? Sebelum tu saya nak tanya awak, Cikgu Teh dah ajar belum group dengan period? Belum. Belum eh? Okay, waktu chapter 3. Belum eh? Okay. So, ini adalah group 1. Okay, kita kenali sebagai group 1. Di bahagian kiri ke bawah. Okay. Dia daripada bawah ke atas tu, okay, secara menegak kita panggil sebagai group 1. Okay. Kalau yang kedua ni, sebelah kiri, sebelah kanan dia tu, okay, bermula daripada beryllium, okay, sampailah ke barium bawah tu, okay, alright. So, ini adalah group 2. Okay, group 2. Okay, scandium, ni nampak SC ni, okay, saya tandakan dengan merah tu SC tu, lepas tu bawah dia Y tu kan, okay, ini adalah group 3. Group 3. Okay. Start daripada boron, okay, start daripada boron, aluminium, gallium, okay, ke bawah ni, ini adalah group 13, group 13. Okay, helium, neon, argon, krypton, xenon, ini adalah group 18. Okay, fluorine, chlorine, bromine, iodine. Okay, ini adalah group 17. Okay, baik. Sekarang itu secara menegak, okay, itu secara menegak. Secara melintang pula. Okey, awak tengok eh. Secara melintang pula. Okey. Secara melintang. Secara melintang, okey, dia start daripada kiri ke kanan. Okey, start daripada kiri ke kanan. Contoh, okey, hidrogen dan juga helium. Okey, awak nampak hidrogen dan juga helium. Okey, itu adalah kita kenali dia sebagai period. Okey, period 1. Okey, period 1. Lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oksigen, fluorine, neon. Okay, itu adalah period apa? 2. Yeah, period 2. Okay, period 2. Alright. Dan juga sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine dan juga argon. Period 3. Yeah, itu adalah period 3. Untuk awak punya level, awak hanya kena tahu sampai period 4 sahaja. Okay, sampai period 4 sahaja. Sorry, period 4 sahaja. Okay, boleh? Boleh. Okay, untuk group sahur pula. Sahur maksudnya hafal ke? Apa dia, Mandy? Sahur maksudnya hafal ke, cikgu? Bukan hafal. Awak akan biasa dah nanti. Nanti lali. Awak akan biasa. Okay, awak akan dah lali dah. Okay, sebab awak akan jumpa benda ni selalu. Okay. Untuk group pula, awak akan jumpa semua group. Okay, daripada group 1 sampailah group 18. Okay, semua awak akan jumpa nanti. Okay, baik. So, sekarang kita pergi satu-satu eh. Macam mana awak nak tentukan group? Okay. Group is the vertical column in definition. Okay, definition untuk group. Okay, group adalah vertical column of element in periodic table of element. Okay. Dia adalah vertical column. Okay, vertical column. Okay, pentingkan perkataan tu. Vertical column. Manakala, kalau period, it is the horizontal row. Ingat, row tu secara melintang. So, dia must be horizontal. Okay? Horizontal row of element in the periodic table of element. Alright? Kalau vertical, kena column. Alright? So, keseluruhan dalam periodic table, kita ada 18 group dan juga kita ada 7 period. Okay, we do have 7 periods and also 18 group. Alright, dah screenshot? Dah, sir. Can I proceed? Yes, yes, sir. Yes, sir. Baik. Okay, sekarang saya nak at least awak conteng sikit pakai pensel dekat buku teks awak tu eh. Okay. Awak jumpa periodic table awak tu. Okay. Awak nampak tak group 1? Okay. Group 1 dan ke bawah. Okay. Group 1 dan ke bawah. G1. Sekejap, sorry.
Okey, G1 dan ke bawah. Okey, G1 dan ke bawah. Start daripada hidrogen sampailah cesium. Sampailah francium. Okey, ini group 1 ni kita kenali dia sebagai alkali metal. Okey? Semua tu sifatnya adalah bersifat alkali metal. Dia adalah metal, dia adalah logam, tapi logam dia adalah logam yang bersifat alkali. Okey, awak korek bumi, tengok batu. So macam logam. Logam. Logam ni bersifat alkali. Okey? Boleh makan ke tak? Tak. Tak boleh. Boleh je nak rasa. Okey? Boleh je nak rasa. Lepas tu meletuplah awak punya mulut tu. Okey? Alright. Apa saya meletup kejap lagi kita akan nanti awak akan tahulah kenapa. Okey. Yang kedua, okey, group kedua, okey, kita kenali dia sebagai alkali earth metal. Okey? Yang inilah kita jumpa alkali dekat dalam permukaan bumi. Okey? Beryllium, magnesium. Alkali earth ka? Ya, alkali, alkaline earth metal. Sama je. Okey? Alright. Seterusnya. Okey, seterusnya adalah transition metal. Okey, transition metal. Transition metal dia terstart daripada scandium. Awak nampak scandium ni? Okey? Start daripada group 3. Start daripada group 3 sampailah group 12. Okey, sampailah group 12. Sampai zinc. Okey? So, kawasan itu, kawasan ni yang tengah-tengah ni, kawasan special ni tengah-tengah ni, okay, ini adalah what we call as transition metal. Okay, transition metal ataupun transition element. Okay, transition element. Okay, seterusnya, next adalah halogen. Okay, halogen dia kedudukan dia dekat dalam group 17, group 17. Okay, group 17. So dia adalah fluorine, chlorine, bromine, iodine dan juga astatine. Okey. Awak kena tahu sampai iodine saja. Okey, awak kena tahu sampai iodine saja. Fluorine sampai iodine. Okey. Halogen ini juga dikenali sebagai halide. H A L I D E. Halide. Okey, halide. Dan halogen ini dia adalah diatomic molecule. Okey, ataupun diatomic element. Okey, itu adalah group 17. Group 17 ni special sikit. Okey. Boleh. Boleh. Okay. Alright. Next adalah noble gas. Okay, noble gas ni dia adalah group 18. Okay, noble gas adalah group 18. Kejap lagi kita akan masuk berkaitan dengan noble gas. Okay, dia adalah group 18. Alright. So, can I proceed? Can. Yes. Yes, sir. Okay. So, macam mana awak nak susun sebenarnya elektron ni dan juga apa kaitan group dengan period? Okay, apa kaitan group dengan period? Okay, sekarang, okay, relationship between valence electron and also group in the periodic table. Okay, awak akan tahu kenapa pentingnya awak kena tahu ni, valence electron. Okay, awak kena tahu. Alright, contoh saya terus bagi contoh. Contohnya saya bagi kat awak sodium. Okay, saya bagi kat awak sodium. Boleh saya tahu proton number untuk sodium? 11. 11. Okay, proton numbernya adalah 11. Dia punya electron arrangement? Dua lapan satu. Okay, 2.8.1. Okay, sekarang saya nak tanya awak, apa dia punya valence valence elektron? Berapa dia punya valence elektron? Satu. One. Yeah. Satu adalah dia punya valence elektron. So, kalau valence elektron dia satu, awak nampak? Kalau valence elektron dia satu, dia must be position dia adalah dekat dalam group one. Yeah. Okay? Alright. Next, sekarang awak cuba tengok aluminium. Okay, cuba tengok aluminium.
AN. Apa dia punya proton number? 13. Dia punya electron arrangement? 283. Okey. Oh, sekarang 3. Ya, valence elektronnya adalah 3. 3. Lepas okay. Tu grup 13. Ya, grupnya adalah grup 13. Alright. Okey, dia bermula daripada kalau valence elektron dia 3, automatik awak kena tambah 10. So, grup dia akan jadi grup 13. Faham? Faham. Okay. Boleh tak saya cakap grup 3? Tak boleh. Dia tak boleh sebab grup 3 tu adalah transition element. Dia special. Nanti awak akan belajar. Okay, nanti at the end of the topic nanti. Okay, alright. Next, saya akan masukkan pula berkenaan dengan dengan period. Okay, dengan period. Kejap. Okay, kalau period. Okay, sekarang kita tengok Okay, perkataannya adalah okay, number of shell occupied with electron. Ini adalah untuk period. Okay, saya bagi example yang sama. Contoh example awak adalah sodium. Okay, sekarang sodium ni ada berapa banyak shell occupied with electron? How many shell occupied with electron? 3. Ya, 3. 1, 2, 3. Okay, so kalau setiap satu shell dia tu ada elektron yang duduk, so automatically ada berapa banyak shell dia? Dia ada three shell occupied with electron. Okay, so automatic dia adalah period berapa? Period tiga. Adalah period 3. Period 3. Period 3. Okay? Boleh? Kalau ni, kalau aluminium, period berapa? 3. Period 3. Ya, period 3 juga. Okay? Alright, contoh lagi saya bagi. Okay, saya bagi kat awak contoh. Contoh saya bagi helium. Okay, helium. Apa proton number dia? 2. 2. So, electron arrangement? 2. 2. Okay? So, dia group berapa? Group 18. Helium ni dia special. Okay, helium ni special. Okay, dia adalah group 18. Okay, sebab apa kejap lagi saya masuk. Okay, kejap lagi saya masuk. Alright, dia adalah group 18. Tapi dia adalah period? Period 1. Dia period 1. Sebab apa dia period 1? Because, okay, dia ada only One shell occupied with electron. Okay, alright. Itu sebab dia. Apa dia mandi? Apa yang nak tanya tadi? So kalau group ni dia bergantung pada electron arrangement dia, kalau period ni untuk shell dia lah. Ya, tapi apa-apa pun memang semua bergantung kepada electron arrangement. Sebab daripada electron arrangement tu awak baru boleh tahu dia punya shell dan juga dia punya valence electron. Okay, alright. Okay, sekarang kita tengok. Okay, lithium. Kita ada 3 proton number untuk lithium. Okay, so electron arrangement dia adalah 2-1. So valence electron dia berapa? 1. So group? 1. Number of shell occupied with electron? 2. So automatic dia akan period? 2. 2. Okay. So calcium 2882. Okay, number of valence electron? 2. 2. So group? 2. So dia punya number of shell occupied with electron?
4. Dia akan period 4. Faham dah tu? Okay. Easy. Okay. Alright. Easy je. Benda ni senang. Win dah jauh. Alright. So contoh klorin. Okay, awak nampak klorin 7. So dia ialah group 17. Alright. Okay. Dah senang. Okay. Saya nak suruh awak buat soalan. Okay. Saya nak awak buat soalan nombor 2. Okay. Buat soalan nombor 2. Elemen Y dengan elemen X sama ke dia punya proton tu? Oh, okay. Y. So, boleh tengok slide yang sebelum ni ke? Saya nak tengok lagi. Kenapa? Tak payah. Tak payah tengok slide sebelum ni pun. Buat je. Senang je ni. Dah. Ha. Okay, apa benda first step awak kena buat? Electron number dia. Electron arrangement. Electron number sama dengan electron. So, electron arrangement ni berapa? 288 Okay. So, valence elektron ni berapa? Satu. So, dia mesti dalam grup satu. Grup one. So, ada berapa shell occupied with elektron? Empat. Satu, period dua, four. Tiga, empat. So, dia mestilah period 14. Empat. Ha, period dia tak ada, period tak ada sampai belas-belas. Period maksimum adalah 7. Okay, period maksimum adalah 7. Potasium. Apa benda mandi? Potasium. Potasium. Tak payah, awak tak perlu tahu pun benda tu apa benda. Dia tak cakap, dia tak sebut pun, dia tak suruh pun. Soalan tu dia tak cakap pun. So awak kena pakai elemen Y. Elemen Y. Ha, jangan buat-buat pandai. Okay. Elemen Y. Ha, korang dalam kemis ni, okay, dalam kemis ni awak tak boleh buat-buat pandai. Okay? Ha, sebab kalau awak buat-buat pandai, memang dia akan makan diri awak. Hmm. Okay? Saya rasa aku nak tell you, find element impenetrable. Tak ada. Okay, tak ada. In which group je dia cakap. Dia tak suruh cakap pun find the element. Tak ada. Sorry. Dalam kemis ni, dia budak yang pandai ialah budak yang tidak menunjukkan dia punya kepandaian. Okay? Ya. Yeah, okay. Alright. Apalah. Dan juga yang penting adalah baju kena lawa. Okay? Okay. Baik. Alright. So, kita tengok nombor 4. Okay, soalan nombor 4. Cuba buat soalan nombor 4. Kenapa Adrian? Yang saya cakap tambah 10 daripada saya masih keliru lagi saya. Tambah 10? Okey, contoh kalau valensi elektron dia 3. Tambah 10 tadi. Dia kena tambah 10. Untuk 3 dan ke atas semua kena tambah 10. 3 sampai 8 ke saya. 3. Okey, kalau valensi elektron dia 3 sampai 8 itu kena tambah 10. Itu valensi elektron
So sebab ini adalah untuk grup, kedudukan untuk grup. Kalau dua tak payah ke? Tak payah. Dua satu. Ha, dua satu tak payah. Okey, dah ke? Dah. Okey. Dah go. So apa jawapan dia? Dia dalam dia dalam period 2. Period 2 ke 8. 17. Saya nak dengar jawapan korang. Dia dalam apa? Mulakan. Okay, by the way, jawapan awak kena sentiasa mulakan dengan group dahulu. Okay, group dulu. Dia group 17, period 2. Period 2. Okay, kita tengok eh. Alright. So, first, boleh saya tahu dia punya proton number? Proton number 9. Okay, proton number dia adalah 9. Sebab apa? 19 tolak 10. Okay, 9. Good. Alright, electron arrangement? 2.7. Okay, so dia adalah dekat dalam group 17 dan juga period adalah period 2. Okay, good. Alright, senang. Okay, senang. Alright. Okay, so that's all untuk introduction bagi 4.2. Okay, untuk 4.2. Okay, untuk 4.2. Okay, baik. Alright, sekarang saya nak kita rehat dulu. Okay, kita rehat sekejap. 2 minit, 3 minit. Sampai pukul 12.51. TBM, TBM. Apa TBM? Apa macam mandi? Tiba. Lepas, lepas ya. Sekejap, saya nak minum air. Okay? 12.51. Beli baju. Nak ambil baju. Okey, budak-budak perempuan okey ke? Bolehlah. Okey. Bolehlah. Okay. Boleh. Bagi okay. Senang je. Okey? Baik, okay. Sebab dia adalah basic. Alright, dia adalah basic. Benda ni, kenapa? Kenapa ni? Dia cakap dia tak dapat dengar cikgu cakap. Oh iya ke? Dia cakap lain dia tak okey. Oh. Tak payah bazir lain. Tak payah bazir lain. Tak payah bazir, tak payah bazir. Apa nama dia? Masa. Data. Ah, data dia lah. Ke korang dah pakai unlimited sekarang kan? Ya. 35. Nanti tengok saya upload kat YouTube nanti. Kalau tak boleh dengar. Subscribe. Ah, okay. Nama tau? YouTube channel. Ah? YouTube channel. Bisa kau? Eh, saya punya YouTube. YouTube at least bermanfaat.
Tak adalah menunjukkan, oh aku baru apa turun daripada kapal terbang nak main tembak-tembak. Hilary ringgi. Okey. Tak payah tahu. Okey, alright. Okey, so sekarang, okey dah ready ya. Kita akan masuk kepada group 18 element. Okey, yang ini memerlukan fokus awak. Okey, saya nak tanya awak, group 18 element ini juga dikenali sebagai noble gas. Noble gas. Ya, dia adalah noble gas. Okey, dia adalah noble gas. Okey, now sekarang boleh saya tahu tak dia punya electron arrangement untuk setiap satu ni? Okey. Kita mula saya mulakan dengan proton number dulu. Proton number untuk helium berapa? 2. 2. So electron arrangement dia adalah 2. 2. Neon proton number dia berapa? 10. 10. Electron arrangement 28. 2.8. Okey, argon 18. 18. Electron arrangement 2.88. Okey, krypton proton number 36. 36. Okey, electron arrangement untuk krypton adalah 2.8.18.8. Okey? Dia 18. Okey? Dia start. Sabar, diam mandi. Okey, dia start daripada, okey, kalau dia punya proton number lebih, okey, if proton number okey, lebih daripada 20. Okey, maksud dia start daripada 21 sampai ke atas lah. Okey, dia punya third shell, okey, must be equal to 18 electron. Okey, dia ada, kena ada at least 18 electron. Okey, itu kalau proton number dia lebih daripada 20. Okey, awak akan jarang jumpa benda ni. Okey, awak jarang jumpa. Untuk krypton je awak akan jumpa. Okey, krypton dengan xenon. Okey, baik. Alright, sekarang saya nak langsaikan hutang saya dengan awak. Okey? Iaitu saya nak explain kenapa helium ni dia punya electron arrangement 2 tapi dia group 18. Okey. Baik. Group 18 ini dia adalah noble gas. Ini pertama eh. Okey, dia adalah noble gas. Second, okey, all element in group 18 are stable. Okey, semuanya adalah stable. Okey, saya nak tanya awak, kalau kita punya arrangement untuk first shell, berapa maksimum elektron yang kita boleh letak? 2. 2. 1, 2. Yeah. 2 tu boleh tak kita tambah lagi? Tak boleh. Tak. So kalau kita tak boleh tambah lagi, keadaan dia tu sudah kita panggil sebagai stable. Okey, kita dah panggil dia sebagai stable. Okey. That's why helium terletak dalam group 18. Faham eh? Faham. So sekarang ni semua ke bawah ni dia akan ada, yang ketiga adalah same chemical properties. Okay, same chemical properties. Alright, so sekarang second shell. Okay, shell nombor 2. Ada berapa maksimum kita boleh letak elektron? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, kalau 8 elektron dia tak boleh dah nak donate ke nak accept ke, kau jangan mengada. Okay, dia kau jangan mengada nak buat baik, kau jangan mengada nak meraih simpati. Okay, so that is why keadaan dia adalah stable. Okay, keadaan dia dah stabil. Faham? So contohnya neon, argon, okay, dan juga krypton. Alright, dan juga xenon lah. Maksudnya okay. Ngam-ngam lah, sir. Ya, yeah, memang ngam-ngam. Ngam-ngam. Tak boleh tambah, tak boleh tolak. Faham? Faham. Okay. Alright. Faham. Ngantuk ke? Tak. Tak eh? Yeah. Okay, kau ngantuk siap. Okay. Saya suruh parent awak bantai awak. Okay. Baik. Sekarang. Ini senang. Tak masalah.
Okey, tak ada masalah. Senang. Okey. Okey, sekarang dalam grup 18, awak akan tengok kepada sifat-sifat fizikal. So, physical properties of group 18 element. Okey. Physical properties. Alright? Physical properties ni adalah apa yang kita boleh nampak. Okay, sifat-sifat yang kita boleh nampak. Alright. Okay. Alright. Sifat-sifat ni awak akan nampak selalu eh. Okay, so sekarang ni kita tengok trend. Okay, you have to look at the trend. Okay. Trend when going down group 18. Okay, trend when going down group 18. Alright. Okay, awak tengok kan. Start daripada helium sampai xenon, apa terjadi dekat proton number dia? Increase. Yes. Proton number increase. Okay, proton number increase. What happened to the atomic mass? Increase. Meningkat juga. What happened to the atomic radius? Meningkat. What happened to the melting point? Increase. Okay, what happened to the boiling point? Increase. Semua naik. Okay, semua naik. Okay, salah satu sebab kenapa group 18 ni stabil, okay, adalah sebab semua yang menaik. Okay, when going down the group. Okay, dia punya physical properties. Alright. Okay. So sekarang, kalau dah ada, okay, dalam kemis eh. Okay, dalam kemis, awak akan ada jumpa dua benda. Ni saya conteng dulu eh. Awak akan jumpa chemical properties. Dan juga awak akan jumpa physical properties. Okay, dua-dua ni akan sentiasa dijumpai dalam kimia. Okay, awak kena tahu apa sifat physical benda tu dan apa sifat kimia benda tu. Okay, chemical properties ni lebih kepada reaction. Okay, tindak balas. Okay, apa yang akan terjadi dekat benda tu kalau berlaku sekian lah. Alright, okay, baik. So sekarang saya akan tackle dahulu kepada chemical properties of group element tadi. Okay. Kan tadi saya cakap dia stabil kan? Okay. Okay, soalannya adalah kenapa group 18 element ni is a very stable group? Okay, it's a very stable group. The answer is that, okay, because group 18, okay, group 18 ataupun noble gas ni, okay, are very chemically unreactive ataupun chemically inert. Okay, kita panggil dia sebagai chemically inert. Inert ataupun unreactive ni maksudnya dia tak boleh react dengan siapa-siapa. Okay, dia tak boleh tergedik-gedik pergi dekat orang tu, tak boleh tergedik-gedik nak apa nak cari geret lah, tak boleh. Okay, semua benda tu tak boleh. Faham? Okay? Makwa. Okay, alright. Boleh? Faham? Okay. Faham. Okay, so the first explanation yang awak kena cakap adalah, okay, ini essay eh. Kalau essay ni selalunya dia adalah 4 markah. Okay? The first explanation awak kena sebut adalah contoh. Siapa tu? Siapa angkat tangan? Kenapa Bandi? Tak ada. Okay, contoh pertama kita akan pergi dekat helium. Okay, helium atom dahulu. Okay, first helium atom ni dia ada 2 valence electron. Okay, kita ada 2 valence electron. So, kalau dia ada 2 valence electron, okay, kalau dia ada 2 valence electron, kita akan kategorikan dia sebagai, okay, helium has achieved, okay, stable. Ni tolong salin eh. Helium has achieved stable duplet electron arrangement. 4 perkataan. Okay. Helium has 2 valence electron. So helium has achieved stable duplet electron arrangement. Okay. Duplet tu apa maksud dia? 2. Okay, duplet tu dia punya shell tu ada 2 electron. Okay, faham? Faham. Okay. Kalau gas-gas yang lain start daripada apa? Bawah helium apa? Neon. Start daripada neon sampailah ke xenon tu. Okay, sampailah ke xenon. Okay.
all the other gases, okay, they have 8 valence electron. So kalau dia dah 8 valence electron, then we call them as they have achieved what? They have achieved stable octet electron arrangement. Eh, by the way, awak jangan tulis elektron macam saya tau. Awak kena tulis elektron tu full. Okay? Elektron saya tu hanyalah untuk cikgu-cikgu. Okay, sebab memudahkan. Okay? Memang elektron pun dalam chemistry memang kita E minus. Okay? Alright. Boleh? Boleh. Adakah benda tu berhenti di situ sahaja? Haa, sabar. Okay? Hidup tak semestinya mudah. Okay. So, bila dia dah achieve stable octet electron arrangement ataupun stable duplet electron arrangement, then the element, okay, element tersebut, okay, element is very stable. Okay, once element is very stable, okay, the atom does not donate, ini perkataan pertama, donate, does not receive ataupun does not share electron with other atom or among each other. Sir, apa octet? Octet tu 8. Maksudnya duplet. Shell dia tu 8 elektron. Duplet 2. Okay, okay, okay. Boleh. Okay. Okay, so sekarang, okay, bila mana dia dah achieve 2 ataupun 8 elektron arrangement tu kan? So, ini adalah ayat yang paling penting eh. Ayat ni awak akan hadam, makan dan juga muntahkan sentiasa. Okay. Dia, di atom ataupun di element tersebut, okay, contoh helium atom, okay, ataupun helium element does not donate, perkataan pertama, does not receive or share electron with other atom. Faham? Faham. Okay. Faham. Alright. So, bila dia dah does not donate receive electron, okay, does not donate receive or share electron with other atom, what will happen is that semua group 18 tu, okay, ataupun the element itself, okay, element, let's say lah saya ambil helium eh, helium will exist as atomic gases, okay, ataupun kita akan sebut dia sebagai monoatomic gases. Okay, monoatomic gases ni adalah orang-orang yang single and also sampai bila-bila pun dia akan single. Okay, sebab dia adalah monoatomic gases. Okay, faham? Okay, alright. Dan bila mana dia adalah single, okay, dia tak available, so dia mestilah chemically unreactive. Okay, chemically unreactive. So dalam chemistry ni dia memang, okay, chemistry ni sentiasa dia punya kehidupan dalam dunia chemistry tu, sebab nama pun chemistry kan. So you have to have a chemistry with other person. So kalau dia tak ada chemistry macam ada kisah, okay, macam tu lah. Okay, tu sebablah kalau orang-orang yang tak apa-apa, okay, dah aku dah start merepek lah. Okay, bye. Okay, dah tu je. Thank you. Okay. Apa-apa. Okay, alright. Itu saja. So, mana datangnya markah tu? Okay, mana datang markah tu? Kejap, saya nak tukar pen. Okay, markah pertama dia datang daripada sini. Electron arrangement. Okay, daripada electron arrangement. Markah kedua, awak kena sebut, okay, awak kena sebut dia punya dia ada 2 valence electron, lepas tu dia ada achieve stable duplet electron arrangement ataupun stable octet electron arrangement. Itu markah pertama dan kedua. Markah ketiga datang daripada sini. Okay? The atom does not donate, receive ataupun share electron with other atom. Kalau ada satu perkataan tak ada, salah eh. Okay? Kalau awak tertinggal donate, salah. Okay. Next markah, okay, markah keempat adalah datang daripada they exist as monoatomic gases and also dia adalah chemically unreactive. Ya, yang kenapa? Salah tekan. Salah tekan. Okay. Alright, boleh faham? Boleh. Boleh. Okay. Screenshot ke? Boleh saya proceed? Boleh. Okay. Boleh. Alright. Okay, masih bertahan. Sikit lagi kita nak habis. Okay. Tak adalah sikit lagi, jauh juga. Okay. Physical properties. Sekarang kita berbalik kepada physical properties. Okay. Dalam chemistry, kau awak tahu kan tadi kan, atomic size dia adalah increase,
Zez, betul tak when going down the group? Yeah. Yeah. Okay, alright. Agak-agak, adakah dia akan berhenti kat situ je? Tak. Come on, korang kan dah besar. Korang bukan bocah-bocah lagi. So korang kena tahu reason di sebalik tu. Awak kena tahu sebab kenapa atomic size dia decrease. Okay, decrease pula, increase. Okay, awak kena tahu sebab kenapa mandi semakin lama semakin gemuk. Ha, macam tu, kan? Alright. Mandi semakin lama semakin membesar badan dia sebab dia suka makan. Hari-hari mandi makan. Lepas mandi makan dia tidur. Lepas tidur dia makan. Lepas makan dia main game. Lepas main game dia call, kan? Alright. Call. Kan? Lepas dia call, lepas tu dia tidur balik. Lepas tu dia makan. Dia call siapa aku tak tahu. Belum to make guess. Okay. Okay, alright. So saya tak baca apa-apa. Okay, so sekarang atomic size increases when going down the group. Okay, once the atomic size to increases, awak kena tahu sebab apa dia increases. Okay, sebab apa dia increases. Okay, because the number of occupied shell with electron in the atom increases. Okay, tengok helium ni start dia ada satu je kan shell. Okay, dia ada satu shell. Datang kat neon, dia ada dua shell occupied with electron. Okay, saya malas lah nak tulis 8 elektron tu. Okay, datangnya argon ada 3. Datang krypton pula ada 4. Datang xenon ada 5. Kan semakin besar tu atomic size dia kan? Yes. So atomic size dia increases as the number of occupied shell with electron also increases. Okay, next, what happened to the melting and also boiling point? Okay, melting and also boiling point dia juga akan increases. Okay, sebab apa melting boiling point increases? Okay, sebab pertama awak kena bagi tahu berkaitan dengan size dia juga. Okay, berkaitan dengan saiz dia juga. Saiz dia membesar. Okay, bila saiz dia besar, ini penting Okay, ini poin pertama. Sekejap, sorry. Mana saya punya ni? Okay, ini poin pertama. Okay, poin kedua, bila mana saiz dia semakin membesar, okay, bila mana saiz dia membesar, the force of attraction, daya tarikan antara satu atom dengan atom yang lain, okay, menjadi semakin besar. Okay, force of attraction tu semakin, besar pula. Makin kuat, okay, stronger. So, perkataannya adalah stronger. Okay, jangan cakap increases. Okay, contoh Okay, contoh kita ada satu ni adalah argon. Saya ambil neon. Okay, satu ni adalah neon. Dan juga neon. Lagi satu. Okay, so force of attraction dia jauh, weaker. Kalau kita ada xenon, ni lagi satu xenon. Awak nampak tak antara kedudukan yang antara satu sama lain tu semakin dekat. Apa dia Mandy? So ini untuk group Nobel gas je kah ataupun untuk semua group? Group Nobel gas saja. So setiap satu group nanti awak akan tahu dia punya karakteristik. Okay sir. Ni group 18 saja. Ini untuk group 18 saja. Okay. Alright. So bila mana force of attraction between atom of each element tu bila semakin ke bawah when going down the group, the force of attraction become stronger. Kalaulah benda tu stronger, awak agak-agak susah ataupun tak untuk putuskan dia punya force tu, untuk putuskan dia punya daya tu. Susah. Yeah, of course lah susah kan. So bila mana susah, apa yang awak perlukan adalah you need a very strong ataupun more heat energy. Okay, more heat energy is required to overcome the stronger forces. Untuk awak putuskan so you need more heat energy. That is why melting dengan boiling point dia increases. Awak kena naikkan melting dengan boiling point tu. Faham? Faham. Okay, so ini poin kedua dan ini adalah poin yang ketiga. Okay, poin yang ketiga. Okay, benda-benda ni selalu keluar IC. Okay, benda-benda ni selalu keluar IC.
Alright. Boleh saya proceed? Boleh. Boleh. Okay. Alright. So dalam group 18 ni, okay, dalam sorry, dalam dalam chapter 4 ni, okay, dalam chapter 4 ni, dia dah gabungkan awak punya apa, awak punya kemahiran memahami, okay, your concept dan juga your technical. Okay, technical aspect pun dia dah gabungkan dulu. Okay, dia dah semakin susah sikit. Okay, aras dia dah semakin tinggi. Okay, next adalah dari segi density. Okay, density increases. Okay, kenapa density increases? Apa formula untuk density? Apa formula untuk density? Volume per mass. Mass over volume. Okay, mass over volume. Okay, density adalah mass over volume. So, kenapa dia meningkat? Sebab mass of the atom increases faster, lagi laju daripada increases in the atomic radius. Okay, berat naik dulu berbanding dia punya radius. Okay, faham bila going down the group. So, that's why density dia meningkat. Okay, density ni saya tak tekankan sangat. Okay, saya akan tekankan lebih kepada boiling dengan melting point tadi. Okay, next physical properties yang awak kena tahu adalah, okay, awak kena tahu bahawa group 18 ni dia insoluble in water. Apa maksud insoluble in water? Tidak larut. Yeah, not soluble. Okay, not soluble in water. Alright, seterusnya dia adalah poor conductor of heat and also electricity. Okay, dia sangat susah untuk kita salurkan heat dan juga electricity kalau when going down the group. Okay, perkataannya adalah when going down group. Okay, boleh. So ini adalah physical properties. Okay, baik. Alright, so ini tadi chemical properties. Okay, sekarang saya nak bagi satu soalan. Okay, saya nak bagi satu soalan. Is okay, cuba buat. Durani? Ha? Ha, buat. 6 markah. Okey, saya bagi awak 5 minit buat dulu. Buat yang ni dulu. Okey, sebelum kita habiskan kelas. Yang ni fizikal ke chemical? Tak tahu. Eh, korang ni dah makan ke belum? Belum. Oh, lah, kenapa belum, tak makan belum tadi? Belum. Dah tengah hari belum, makan pagi dah. Hmm. Eh, pagi pun tak makan. Pagi pun tak makan tadi, so. Korang kan patutnya selalu lunch awal. Sudah saja. Boleh, betul saja. Benda mandi awak tu dekat dalam sungai ke apa? Rumah air. Renang. Tak?
Sir, lepas ni sir, sir dah makan ke? Belum. Tengah temu ni ke? Sir diet kan? Yang maknanya, saya nak makan lah ni kejap lagi. Puasa. Diet sir? Maknanya diet. Puasa mana diet? Allah, orang kak tiga, orang-orang kak. Puasa dah habis dah puasa. Mic tutup. Buat cepat. Sorry, dah fokus menulis tu. Bu ribut jari lah juga nak menulis. Dah? Ha? Dah ke? Krik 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 krik. Dia kata sekejap lagi dia datang. Tak tahulah kalau takut dia punya api tu kena. Kata pasti betul. Okay, alright. Tak apa, bagi kat saya. Saya nak tengok. Bagi macam mana ni? Cakap. Because number of occupiers share with the electron in the Zener atom increase on the force of attraction between the atom of each element becomes stronger. And electron stranger? Stronger. Stronger gila. Okay. Okay. Alright. Pasu. Teruskan. And then because xenon has 54 proton. Durani beri tadi. Okay, yang lain?
Yang lain? Zenon is a noble guest. Okay, lepas tu? Sumakah? Ya, kosong. Apa Adrian? Oi, hilang dah Adrian. Because Zenon class 8 group. Group number 18. Period number 7. 5. So? Betul ke, sir? Tak tahu. Belum, tak habis lagi. Okay, Nathan, kenapa angkat tangan tadi? Nak cuba, sir. Okay, ha. Zenon is the chief stable octet electron arrangement. Lepas tu? It's very stable. Does not donate, receive, share electron with other atoms or among each other. Exists as monoatomic gases and chemically unreactive. Ada benda yang tak lengkap tu. Tiga. Awak tak boleh cakap does not terus. Okay? Awak kena letak xenon atom does not. Okay? Alright. Tiga. Ha. Lagi? Dah perempuan? Xenon is a noble gas. It has okay. Eight vertical. Valence eight electron dah. Eight valence electron. Okay, alright. Valence electron. Okay. It is very stable and yap. Very stable and noble gas doesn't donate, receive or share electron with another atom. Dia tak boleh with electron with other atom. Okay, lagi satu awak cakap it is very stable kan tadi kan Adrian kan? Ya, sir. Okay, dalam chemist tak boleh pakai perkataan it. Okay, it tu haram. Okay, dia kena cakap xenon. Okay, xenon is very stable. Okay, jangan pakai perkataan it. Okay, jangan pakai perkataan it. Okay, baik. So, pemerkahan dia, sekejap. Okay, pemerkahan dia datang dari mana? Okay, budak perempuan dah nak cuba. Budak perempuan je, Tuan Syarin. Hai. Yang lain? Ada nak try? Hello, ada ke? Hello, takkan ni lelaki je. Tak yakin, sir. Tak yakin? Buat je, tak apa. Nak dengar je. Mandi tak yakin, elok je. Walaupun dia tengah berenang. Tak apa. Tak sehina awak macam saya. Cepat Ainul. Siapa Ainul lah tu? Xenon achieve stable octet electron arrangement. Xenon is very stable because xenon does not donate, receive or share electrons with other atoms or among each other. Okay. Lepas tu? Xenon exists as monoatomic gases. Alright. And then? Tu je. Okay. Tiga juga. Kalau awak letak xenon is chemically unreactive ataupun chemically inert, awak dapat empat. Alright. Okay. So, dia patutnya, okay, benda pertama yang korang kena terangkan, okay, aspek yang pertama adalah awak kena explain position dia dulu. Okay, explain position dia dulu. Awak tahu bahawa xenon, okay, ni nombor satu eh. Okay, xenon in group berapa? 18 period? 18 period. One. Period.
tiba period 1? 5. Ah, period 5. Okay. So, benda ni saja awak dah sebut, boleh dapat satu markah dulu. Awak kena sebut dia dulu, dia dekat mana dia letak. Okay. So, poin kedua adalah Xenon, okay, has 8 valence electron and dia ada 5 shell occupied with apa? 8 electron. With electron. Okay, ini markah kedua. Markah ketiga datang dari mana? Okay, cakaplah Xenon is very stable. Okay, since Xenon has achieved octet stable octet electron arrangement. Okay, yang ni kalau awak nak sebut lagi kat sini, dia punya electron arrangement of Xenon is 2.8.18.8. Okay, alright. So, nombor 4 adalah bila dia dah achieve stable octet electron arrangement, Xenon does not apa? Donate. Accept or share electron with the atom of other element. Okay. So yang kelima adalah will exist as monoatomic. Chemically unreactive. Ni essay ke, sir? Ya. Okay, dah 6 markah. Okay, kalau dia keluar dalam soalan structure. Okay, kalau dia keluar dalam soalan structure, awak akan ambil 2 ni saja. 2 poin ni yang paling penting. Poin nombor 3 dengan poin nombor 4. Kalau dia tanya kenapa Xenon tu adalah stable, eh? Alright. Alright. Kalau physical properties, dia dalam jadual lah. Kalau physical properties pun ada dia punya cara awak kena buat macam ni juga. Alright. Tak ada physical properties, dia takkan tanya jadual juga. Dia akan tanya secara general. Sabar, awak tak jumpa lagi soalan dia. Ni kita belum compare lagi lah antara group. Okay, antara group 17 dengan group 1 for example. Kenapa satu ni boiling point increase, kenapa satu ni boiling point decrease. Okay, dia ada lagi banyak perbezaan. Okay, ini baru kita cakap pasal satu group saja. Okay, alright. So that is all for today. Okay, dah screenshot. Sekejap. Screen record. Eh. Dah. Okay. Dah. Dah. Dah go. Yo, kejap.